Tuh, hari ini buat menu ke apa hari ini? Ni daging ni tuwe ni. Daging. Oh, hari ini kita nak buat menu kapau tuwe. Kapau. Oh, kapau daging. Kapau daging. Oh, kompro kompro dia aku. Ni ni daging ni. Besar. Oh, patu buat habis dah. Dak leh we ni. Dak leh. Dak ni ni. Oh, iya dah. Dakah yo ni dak ada banyak hari tuwe. Ada banyak lagi. Kapau tiak akan. Lawe, lada, daun kapau. Tiga karo yo. Oh, tiga karo yo. Tak ada lah mem. Buat okay. Ni, tak ada payuh hal ni weh. Cep ni adi semua ke akak dah. Kita wale lelaki umur lah tu weh, buat seumur. Baik seumur, baik seumur kita nak sap ni tu weh ni. Oh. Sap weh adih leh-leh weh. Weh adih leh-leh. Sedap ni weh ni. Sedap lah, menu hak mudah kali. Mudah kali. Lepas tu hak wahai kali. Yang lupa kot cek dia kat adik akak dah. Ni adik kakak ni sudah. Sudah. Lu banyak ah. Wah, sudah. Adik kakak. Ni kakak hok kita royak sat ni adik kakak. Ada dengan bayi putih tu. Oh. Nak tumbuk pun boleh, nak pan pun boleh. Tapi ni kita pan tu eh. Pan deh. Eh, tadi pan. Buat air sikit. Pan. Lepas tu dia akak lah kita tak kuali lah leh-leh. Leh pakai hari ni. Nah, ya wasak dia akak lah kita cuba minyak. Panah minyak sikit. Lepas tu kita buah daging dulu dah dekat akak dah. Dekat akak nak buat udang pun boleh, ayam pun boleh, sotong pun tak apa. Boleh laku dekat akak dah. Hello, minum mudah ni dekat akak. Dekat akak kakak kita pan saat ni sudah. Lepas tu kita cua selalu dah. Lagi masak, kita cua selalu dekat akak. Tu, rasak-rasak sikit, tengok ni. Merah nyala tu weh. Sedap ni. Ada sahaja dia akak ni. Sedap dah pun tu weh. Yoloh. Lepas ni kita mari pelung dia akak dah. Aduh. Gapo tu? Sakar sudu. Sakar sudu dia akak. Yoloh. Sedap ni. Lepas tu gapo pula ni. Sak pun rot berdua sudu weh. Dia akak. Dua sudu. Cicak sudu. Cicak ke? Oh, cicak. Kita cicak dah. Cicak ni ya, akak. Wah. Oh. Lepas tu, selagi? Tak air dah. Tinggal lah gani tu. Habis sikit dah akak dah. Ah, tu iya. Oh, tak kepala ni. Siap merah ni kuih ni. Merah sungguh. Eh, menu ngai-ngai buat ni dah akak. Kepal kuih dah. Kepal. Lepas tu sukar dekat atok ni ha. Ada tinggal lah ni lah. Kepal tak ada tinggal dah. Tinggal lah. Banyak tinggal lah. Jadi ni cik ni ni. Merah ni. Merah. Ni lah awak lah. Lepas tu perung tu ni cik diri lah. Tak cukup gapa. Masa enak dek enak. Lah. Tak ada ni dekat. Salah. Ya. Loh. Tak ada dekat. Berbahaya deh. Nama honga dekat ni. Ni deh. Ni deh ni. Loh. Tak ni. Dah ya we dekat cing deh. Ha. Ah dekat lah. Loh nak buat menu gapo pula ayat deh. Hai ni. Kadang ni belum mudah deh. Ha. Dia kepokai, kepokai, apa boleh? Kepokai. Kepokai ni, ni, main jepun ipil pebla dah kak.